Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada semua penonton di Shock. So, untuk work from home challenge kali ni, kita akan main game yang kita kenali sebagai ASMR. Okay, so basically korang kena teka, moderator dah sediakan beberapa bunyi. So, kena teka bunyi tu adalah apa. So, we start. The tap in the bathroom. Bunyi air dalam termos. Ni kau ambil air guna water filter. Ni mesti air. I mean like what air kan? Razi. Air ni jagung susu. Pipe air, bunyi pilai. Air kan? Betul lah weh. Air what? Okay, ada keyword tu air. Semua menang. Aku rasa bunyi kepit kuku lah. Aku rasa bunyi ni pen. Betul juga tu Betul. Aku rasa. Biasa. Aku rasa bunyi motor. Aku tak tahu. Aku rasa bunyi pen tu lah. Mana ada pakai lampu dulu lagi dah sekarang ni. Okey. Ni bunyi Fizul tengah buat susu anak dia malam-malam. Ni bunyi you lukis. Like architecture tu kan, you lukis then you buang pembaris. Fizul dia baru nak cabut. Kan kalau kita beli susu tin tu, kan dia ada dia punya aluminium tu dulu kan. Dia cabut, dia baru buka tin dia. Aku tambah sikit. Fizul buat tu dalam keadaan marah sebab dia tengah tidur. Aku punya sama dengan Pravina. Rasa bunyi ni lah, bunyi dia gesek meja kot. Betul kan? Razi almost there. Fizul tengah draw something atas paper. Aku rasa ni bunyi bos-bos tengah sign semua dokumen. Lepas tu dia selak-selak kita, dia sign lagi. Ada banyak benda nak sign. Either bunyi blackboard ataupun Whiteboard. Aku rasa bunyi roda, bunyi roda. Benda yang bergerak tau. Pen menulis atas kertas. Betul lah. Duduk lepas tu kita bergeser dengan sofa kulit. Sofa yang fabric dia kulit tu. So kita duduk bergeser-geser kan. Kulit Fizul koyak kena siat. Ni taklah potong cardboard ni. Kenapa bunyi zip dia macam tu? Keras sangat zip tu. Tak, ni seluar kopi ori. Ni bunyi potong kertas. Okey. Bunyi pakai ni sesiku L dekat dalam bengkel KH. Sesiku L. Kenapa dia tak dengar ayat tu? Bunyi Tok Mudim tengah buat demo sunat. Aku rasa bunyi gergaji ya. Printing. Betul. Pravina betul. Orang Tenggaru lah. Bunyi orang tengah pam skal. I rasa ni sandpaper. Aku rasa bunyi kertas lah. Kertas banyak. Alah, garu lah. You, macam tu kau bunyi dia. Cuba you garu telinga you. Sama tak bunyi? Lah. Ini bunyi lock pintu bilik sambil garu telinga. Aku rasa ni bunyi pintu lah. Buka pintu. Aku pun rasa sama tapi ni kunci tu kau lock and kau unlock balik. Betul lah. Dia betul lah. Mesin jahit. Kan ni bunyi ni. Kita main kereta mainan tu, kita tarik. Selepas tu dia jalan. Yes. Betul juga. Window blind.
Patutlah macam pernah dengar bunyi ni. Videonya lain lah, tingkat murah kot. Ini mic kat office yang selalu crack. Bila kita nak guna shoot dia akan bunyi macam ni. Betul. Ni radio tak berfungsi ni. Tengah change tune. Change apa tu? Tune lah channel. Aku rasa ni bunyi earphone. Kau masuk kat lubang earphone kan, kadang-kadang kau tak sedap bunyi dia. Aku rasa ni bunyi mikrofon yang kecil tu letak dalam bag. Jadi kita lupa nak off audio lagi. Ha? Macam mana dah pakai dah velcro terang. Bukan bunyi dia ganas ke? Aku rasa dia velcro Dia dah murah. haus. Velcro murah. Okay, so sekian saja work from home challenge kita untuk kali ni. Kita dapat tengoklah kehebatan pendengaran geng-geng Shock untuk game kali ni. Okay, kita jumpa untuk game yang akan datang. Game yang lebih mencabar. Okay, bye.